panjang tuh, boleh duduk. Pandang sana. Oh, bolehlah, pandang ke depan. Dapat satu ekor ikan senang ni. Jadi Profesor Aish sudah meneliti ikan. Aish, the fish okay? Wow. What is amazing about this fish? Jugular tears. Apa tu? Boleh ke makan fish ni? Alah pandainya Aish. Sungguh-sungguh. Kuah sangat kuat, very crispy. Jadi kalau kita nak bakar kita punya orang kita kena cover sikit dengan air. Tengok apa Aish.
fish. Ada apa? Apa fish? Ada apa, Ish? Apa tu? Sini, sini, sini tu apa? Cakap lah, apa dia? Apa dia? Deer. Yelah, macam mana nak ambil? Mana nak ambil dia? Apa fish? Apa fish? Apa fish? Apa fish? Apa fish? Tengok, tengok, tengok. Let me see. Let me see. Let me see. Who catch? Who catch? Kenapa ikan buntal yang tak boleh makan? Tapi bawa lecek lah tu sesirat. Sesirat. Habislah bersimpul tali pancing ayah. Hewan tu dia buat simpul sesirat. Thank you.
bella.